Sarukian. Sarukian. Bechaya parnea. Sarukian. Bechaya bokhi. Hara petaka. Hara petaka. Sarukian. Sarukian. Andra petaka. Hara petaka. Sarukian. Andra petaka. Sarukian. Hai ca cam vrea să nu. Andra petaka. Sarukian. Sarukian. Hara petaka. Sarukian. Sarukian. Andra petaka. Sarukian. Sarukian. Hara petaka. Sarukian. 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 Andra petaka. Hara petaka. Sarukian. Dashna kuchin. Hara petaka. Sarukian. Andra petaka. Hara petaka. Hara petaka. Sarukian. Dashna kuchin. Sarukian.